Terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Naui selaku pengacara majlis pada pagi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Salam Sarawakku sayang dan salam menjulang pendidikan negeri Sarawak. Fly kenyalang fly. Yang saya hormati Barisan Timbalan Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak, Barisan Ketua Penolong Pengarah Kanan Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak, Ketua-Ketua Penolong Pengarah, Ketua Kaunselor Pendidikan Negeri, Pegawai-Pegawai Kanan Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak serta warga pendidikan Jabatan Pendidikan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana dengan limpah kurnianya dan keizinannya kita dapat berkumpul bersama-sama pada hari ini pada pagi ini dalam majlis bicara eksekutif Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak bilangan yang pertama bagi tahun 2023 terlebih dahulu rasanya belum terlambat sangat untuk saya mengucapkan selamat tahun baru tahun 2023 kepada semua warga Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Kata orang sedar tak sedar, kita dah sudah berada pada bulan yang kedua. Bulan kedua pun dah nak hampir ke penghujung juga, ya. Uh, walau walaubagaimanapun, uh, since this is the first time kita mengadakan bicara eksekutif untuk tahun 2023, saya rasa uh, eloklah kita sama-sama meraikan dan sama-sama mengucapkan selamat tahun baru kepada semua dan dengan doa semoga kita sentiasa diberikan kesihatan yang terbaik dan kehidupan yang bahagia eh sama ada pada peribadi, uh, peribadi juga dari segi kepada uh, keluarga kita dan juga uh, kepada seluruh warga Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Saya juga ingin merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada semua warga Jabatan pendidikan Negeri Sarawak di atas segala sumbangan dan pencapaian kita sepanjang tahun 2022 yang lalu sudah pasti pengalaman dan juga uh, segala uh, kesusahan struggle kita untuk menghadapi uh, segala cabaran dan liku-liku kehidupan sepanjang tahun 2022 yang lalu dapat dijadikan sebagai satu pengalaman yang manis dan pembelajaran yang bermakna semoga ia menjadi satu uh, boleh dijadikan sebagai teladan dan pedoman untuk kita menghadapi uh, cabaran pada masa hadapan saya teringat kepada kata-kata yang diungkapkan oleh Nelson Mandela kalau saya tidak silap ya eh. Apabila dia mengutarakan tentang makna uh, perkataan fail, yeah? fail, eh? f a i l dia kata fail means first attempt in learning. Ya, yeah? uh, satu setiap kegagalan itu sebenarnya harus dilihat sebagai satu langkah untuk kita. Uh, belajar tentang perkara-perkara baru eh, di dalam kehidupan kita. Jadi uh, ini di antara perkara yang mungkin kita selalu uh, perlu sedarkan pada diri kita, bahawa dalam setiap cabaran yang kita hadapi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, uh, kita tidak boleh uh, bersikap uh, uh, mengalah cepat mengalah eh, dan ...undur ke belakang setiap kali kita menghadapi cabaran dalam kehidupan dan juga dalam kerja kita. Jadi untuk tahun baru ini, kita sama-sama mengukuhkan keazaman kita untuk kita memberikan perkhidmatan yang lebih baik. Saya semalam sempat bersama dengan SUB Kewangan, Kementerian Pendidikan Malaysia... Uh, C uh, Yahya Gani dia kata apabila masuk ke KPM ni sebagai SUB uh, keuangan sebelum ini beliau berkhidmat dengan uh, uh, jabatan peguam negara eh, jadi apabila ditempatkan sebagai SUB keuangan of course kerjanya memang hal-hal berkaitan dengan keuangan tetapi beliau sangat bersyukur dan berazam kerana mungkin inilah peluang terbaik beliau dalam yang diberikan oleh Tuhan eh dalam hidup untuk beliau benar-benar memberi sumbangan bakti eh kepada pembangunan eh anak bangsa eh, melalui eh, tanggungjawab yang diberikan kepada beliau menguruskan eh, kewangan di Kementerian Pendidikan Malaysia. Eh, Kementerian yang paling besar dari segi bilangannya dan juga um, kementerian yang paling besar dari segi peruntukan yang diberikan. Jadi beliau melihat uh, perspektif tugas beliau menguruskan kewangan itu uh, dalam bentuk sumbangan bakti kepada pembangunan uh, anak bangsa dan bangsa Malaysia secara keseluruhannya. Jadi saya harap <coughs> uh, apa ni yang saya kongsikan ini juga tuan, -tuan sedikit sebanyak Uh, kita memberi inspirasi lah, eh, kepada kita di Jabatan Pendidikan on whatever capacity, eh, tanggungjawab yang diberikan uh, kepada kita di Jabatan eh, Pendidikan ini. Tuan-tuan dan Puan-puan hadirin, hadirat yang saya hormati sekalian. Hari ini, tuan-tuan uh, duduk relax. Uh, suasana pun agak sejuk juga. Uh, tapi dapat dipanaskan dengan kehadiran yang begitu ramai. Terima kasih kepada seluruh warga jabatan Saya pun cuba semak juga tadi uh, Setakat pukul 10.20 tadi Beberapa orang yang dah jadi Mendaftar sebagai ahli 18 kah eh? Ahli emas kah eh? uh, Mungkin ada masa lagi lah eh? Sebab once SIDAK tu balik YGMB tu balik Memang semangat kita ya. Uh, Lalu surut juga lah Ya yeah? uh, Sementara hanya lagi ada Elok lah uh, Kita Apa ni uh, Apa Memikirkan yeah? Kita sebenarnya kita sih tahu yeah? uh, uh, Apa tu Suasana dan keadaan yang mungkin kita hadapi Selepas ini pada masa depan Walaupun kata orang Masa tu pergi terit kata orang ya yeah? Pergi terit kulit kan Palak dia okey. Tapi sebenarnya kewujudan institusi seperti YJMB ini tuan-tuan uh, adalah di antara uh, peluang yang perlu kita rebut lah. Sebab sikit banyak eh, uh, institusi dalam perkhidmatan ini yang boleh menawarkan uh, insentif dan juga uh, peluang yang ditawarkan oleh YJMB ini. Eh. Khususnya melalui skim warga emas lah eh yang kita uh, yang baru sahaja diperkenalkan seingat 2 uh, tahun lepas eh dan alhamdulillah saya pun dah bertukar daripada 18 ahli uh, apa tu 18 kepada eh uh, warga emas eh warga emas pula. Memang nak bertukar tadi warga emas pun. Ya eh, dan mudah-mudahan saya harap rakan-rakan uh, kita di Jabatan Pendidikan di seluruh lah eh uh, dapat memikirkan perkara ini tidak ada paksaan terpulang kepada kita tapi banyak keadaan dan kejadian yang kita perhatikan tuan-tuan ya memang kita memerlukan ya sokongan seperti inilah ya mungkin ada di kalangan kita yang sudah ada skim-skim yang lain insuran ya. insurans dan sebagainya tapi yang ini agak berbeza sedikitlah jadi itu sedikitlah saya nak sambung apa yang Datuk Wan uh, Munadi sebutkan. Saya rasa lah sepanjang pagi tadi lah. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, uh, teks saya ni agak panjang. Jadi tuan-tuan relax lah. Eh. Saya Mr. Chen sediakan 25 muka surat. Memang betul-betul 25 ni lah ya, Bukan main-main eh. Si ada guru-guru. Tapi saya nak assure pada tuan-tuan dan perempuan sekalian bahawa apa yang akan dikongsikan pada pagi ini uh, sebenarnya sangat penting dan sangat perlu untuk kita fahami bersama insya insyaAllah. Pengalaman manis yang kita uh, sebagai pembuka tirai pada tahun 2023 ini tuan-tuan eh, di Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak telah uh, diwarnai dengan uh, sesi lawatan kerja rasmi yang berhormat Menteri Pendidikan kita yang baru Puan Fadlina Siddiq, ya, Serta rombongan lah, daripada KPM uh, Ketua uh, Pengarah Pendidikan pun hadir bersama Kepimpinan Tertinggi uh, KPM Bersama dengan beberapa agensi dan institusi ya, Yang uh, hadir ke negeri Sarawak pada 25 hingga 28 Hari bulan Januari yang lalu lah Ya Uh, bukan saja untuk lawatan kerja melihat keadaan kita di negeri Sarawak dari segi uh, keadaan sebenar dan juga dari segi pembangunan tetapi ada diselitkan dengan beberapa acara khas ya, iaitu uh, sumbangan apa, uh, program PEC kembali ke sekolah yang di di apa ditaja oleh Persatuan Kebajikan Ronald McDonald di uh, SKA Datuk Haji Abdul Kadir Hassan dan juga uh, program uh, pelajar bantuan kepada pelajar yang terkesan uh, oleh COVID-19 eh, uh, dengan kerjasama uh, syarikat uh, Farm Fresh dan Yayasan Didik Negara yang telah dilaksanakan di sekolah uh, menengah kebangsaan Batu Kawah uh, Padawan eh, pada tarikh yang samalah. Jadi Uh, yang Berhormat Menteri dan uh, serta rombongan sangat uh, terharu dengan uh, layanan dan kerjasama kemesraan yang di uh, di, di apa di disediakan kepada mereka dan saya juga dapati uh, warga pendidikan kita di jabatan, di PPD, di sekolah tuan-tuan kan sangat gembira lah. Dengan uh, keunjungan yang berhormat Menteri eh, pada kali ini uh, Banyak cikgu yang perempuan Berpeluang Untuk bukan saja bersalaman Dengan beliau Tapi berselfie yeah? Dan juga ada yang uh, Berpelukan eh, Dengan YB Menteri uh, Saya pun jeles hmm. Sebab kita tu lelaki kan tapi itulah kemesraan yang ditunjukkan ya, eh, oleh uh, Yang Berhormat Menteri kita dan nampak keikhlasan dan kemesraan ya, eh, pada wajah beliau. Eh, apabila jumpa cikgu-cikgu perempuan terutama sekali, uh, yang saya nunggu uh, cikgu ya datang minta berselfie tapi yang datang kepada cikgu dan otomatik ya, dengan keadaan teknologi yang ada sekarang ni, uh, selfie itulah yang menjadi acara yang wajiblah apabila berada dalam situasi seperti itu. Jadi mungkin ramai di kalangan warga jabatan kita dan juga guru-guru kita yang menyimpanlah gambar-gambar yang menarik bersama dengan YB Menteri. Dan beliau sangat gembira apabila kami menghantar beliau di airport pada hari terakhir itu Uh, beliau menyatakan kepada saya memang dia sangat happy ya eh, datang ke Sarawak dan dia pesan kalau datang KL eh call-call lah. -call, eh. Saya pun heran juga. Eh, Ni dah sebabnya menteri kan. Saya kita busik tergamak jualah. Eh. Sebabnya rasa happy dan gembira dengan layanan. Begitu juga dengan eh um, apa pernyataan yang disebutkan oleh ketua pengarah pendidikan Malaysia Datuk Pakarudin Ghazali beliau datang dua kalilah lah besar sekali bersama dengan Yang Berhormat Menteri di Miri kemudian sempat juga di Kuching kemudian kali kedua baru-baru inilah kita secara khusus kita berkunjung ke daerah Baram setelah YB menteri memberi signal yang kuat kepada ketua pengarah pendidikan tentang apa yang kita sebut ya eh? baru sebut kata orang ya eh? saya dalam beberapa occasion bersama dengan Yang Berhormat menteri saya rasa dua tiga kali saya sebutkan tentang cadangan yang dikemukakan oleh PPD Baram dan juga masyarakat uh, di Baram khususnya di Long Badian ya, eh, tentang cadangan untuk mengangkat uh, ke, ke, sekolah k, komprehensif K9, k kepada K11. Ya. Eh. Jadi dalam uh, apabila saya sebut, sebut baru nyebut dan belum mulu kertas apa-apa, Sebenarnya dia terus bagi signal yang kuat kepada KPPM tentang persetujuan beliau dan supaya beliau uh, KPPM terus melihat perkara ini dengan uh, serius untuk diangkat dalam tempoh yang segera. Jadi uh, sebab itu KPPM kita dalam tempoh yang cepat uh, telah mengadakan lawatan untuk memastikan perkara-perkara uh, yang perlu dilihat uh, dalam usaha kita untuk uh, mengangkat cadangan K11 K9 ini kepada K11 di uh, SK Long Berdian for the time being yang namanya SK Long Berdian tapi kalau dah transform menjadi SK SK 9 SK 11 ke lah akan bertukar automatik lah eh, jadi SMK Long Berdian dan ada kemungkinan juga lah K11 ini akan diperluaskan di sekolah yang lain tapi itu uh, uh, yang bagus dulu lah eh, maklumat yang berkenaan tapi uh, masyarakat kita di Long Berdian pun agak terkejut juga eh, sebab saya baru kami baru hadir datang ke Long Berdian bulan berapa itu Mr. Lau? 9 Januari ya. Eh. 9 Januari, maknanya baru tahun 2023 juga lah, awal tahun kan, tiba-tiba KPPM datang. Jadi masyarakat, ketua-ketua masyarakat di sana memang agak terkejut lah. Eh. Macam mana proses ini begitu cepat eh, berlaku. Mudah-mudahan Uh, semalam pun saya bertanya dengan uh, datuk KBPM, dia kata memang kita kena bersedia lah uh, untuk perubahan tu eh, dalam masa yang terdekat ini. Jadi saya minta lah uh, kita sama-sama bersedia, termasuklah di PPD Baram sendirilah dalam perkara-perkara yang kita perlu uh, sediakan untuk usaha yang berkenaan. Uh, dan lawatan KPPM ke Baram saya dapati dan mungkin rakan-rakan kita Dr. Abang Hud mewakili saya ke pemukiman pada minggu lepas bersama dengan semua pengarah pendidikan negeri dan juga semua PPD daripada seluruh Malaysia. Ada kawan-kawan mereport dengan saya Ahmad Dahnya Jelis Negara uh, bahan uh, apa uh, pementangan uh, Datuk KPPM. Yang pada hampir setengah katanya gambar dalamnya dan ceritanya berkaitan dengan Long Bedian dan Sarawak. ya yeah. uh, sangat terkesanlah kepada beliau sendiri. Maybe dia kata that was the first time dia melawat ke kawasan <coughs> uh, pedalaman tiga yeah, dari dalam perjalanan uh, ke hari pertama ke Long Pelutan eh, bersama dengan beliau. Kami sempat berhenti di satu dalam tengah-tengah perjalanan. Saya fikirnya nak pergi berkemih atau sebagainya. Memang saya ada tandas. Ya, tapi rupa-rupanya berhenti mengusapkan air mata dan menyatakan uh, apa perasaannya uh, saya terharulah sangat terharu dan beratlah eh sedih memikirkan perkara-perkara uh, yang terpaksa dilalui oleh warga pendidik dan juga anak-anak untuk mendapat pendidikan di kawasan-kawasan berkenaan ya yeah? tapi dalam hati saya apabila beliau sebut uh, rasa sedih sebenarnya dalam hati saya saya kata saya tak boleh nak bersedih sebab itulah realiti yang kita hadapi ya yeah? takut saya kelak bersedih gila sakit jantung ya yeah? kita mesti terus berjuang tuan-tuan Uh, terus berjuang untuk membantu menyediakan perkhidmatan yang terbaik demi uh, kepentingan pendidikan anak-anak kita di mana sahaja mereka berada. Uh, dalam kesempatan ini juga, tuan-tuan, saya ingin menyentuh tentang perkara yang uh, terkini lah, eh, very timely untuk kita bersama dan sangat penting ya eh, dalam konteks kita sebagai warga negara Malaysia iaitu tentang agenda Malaysia Madani. Mesyuarat Jemaah Menteri bertarikh 18 Januari 2023 telah bersetuju dengan agenda Malaysia Madani sebagai uh, sebuah visi dan kerangka dasar baharu negara yang berteraskan prinsip kemampanan, kesejahteraan, daya cipta, hormat, keyakinan dan ihsan. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri turut melancarkan agenda Malaysia Madani semasa program wacana Membangun Malaysia Madani dan amanat Perdana Menteri untuk Malaysia yang telah berlangsung di Pusat uh, Convention uh, Putrajaya PICC pada 19 Januari 2023 yang lalu. Sehubungan itu semua kementerian dan agensi kerajaan diarahkan untuk mempromosikan agenda Malaysia Madani dan menggunakan logo Malaysia Madani dalam mana-mana medium hebahan yang bersesuaian bagi menyahut seruan agenda Malaysia Madani melalui surat rasmi yang dikeluarkan oleh Ketua Siausaha Negara bertarikh 7 Februari 2023. Penggunaan logo ini adalah sebagai salah satu inisiatif dalam mempromosikan dan menerapkan nilai-nilai madani dalam semua kementerian agensi kerajaan dan pemegang taruh. Selain itu, Jabatan Perkhidmatan Awam turut mewajibkan penggunaan frasa Malaysia Madani dalam urusan penyediaan surat kerajaan sebagai usaha menyembah luaskan agenda dan hala tuju baharu kerajaan yang turut menyokong visi membina Malaysia yang madani, maju dan sejahtera menjelang 2030 melalui surat yang dikeluarkan oleh Jabatan Perkhidmatan Awam bertarikh 15 Februari 2022 yang lalu. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat yang saya hormati sekalian, Madani menurut uh, Dewan Bahasa dan Pustaka membawa maksud maju dari segi pemikiran, kerohanian, akhlak dan kebendaan. Pendekatan bertemakan Malaysia Madani yang diperkenalkan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri dalam usaha untuk memantapkan lagi strategi uh, pentadbiran di negara ini. Negara yang ingin kita majukan haruslah mengamalkan rukun uh, madani ini uh, iaitu MADANI, uh, M, -A -D -A -N eh. M uh, Kemampanan kemampanan eh, merujuk kepada bahasa kampung saya sebut sustainability. Canggih orang kampung saya. Takut ada orang masih faham perkataan mampan. Eh. Sustainable. ya, eh, Benda yang tahan lama lah. Berterusan tahan lama. ya. Eh. Kemampanan merujuk kepada kemajuan kehidupan bangsa dalam acuan yang seimbang antara manusia dan alam bagi membentuk kualiti kehidupan yang sejahtera. A, uh, A. Merujuk kepada kesejahteraan mengambil kira keseimbangan kehidupan di antara keperluan jasmani dan rohani. Yeah. D. Daya cipta menggalakkan penghasilan sistem produk idea proses yang lebih maju. Kita pun dah banyak bercakap tentang inovasi, kreativiti, ya, berfikiran secara kritis. Itulah di antara ramuan-ramuan yang berkaitan dengan daya cipta ini, tuan-tuan. Ya. Yang seterusnya, A, hormat menekankan kepada aspek maruah manusia, adab serta prinsip hak asasi manusia. Ya, yang ini pun selalu kita tekankan, sama-sama ya, kita agar kita sentiasa uh, menekankan eh, nilai hormat menghormati. Saya rasa we, the first and foremost eh, kita harus hormat pada diri kita pun. Nak? Kita mesti hormat pada diri kita pun. Mungkin kita si respect dengan diri kita pun. Maka bermulalah banyak cerita-cerita yang uh, yang terbalitlah tentang kita. Sebab kita dah si respect dengan kita pun respek kita pun sebagai seorang lelaki eh respek diri kita sebagai seorang wanita dengan kewanitaan hormat pada diri kita sebagai seorang suami eh kalau kita hormat pada diri kita sebagai seorang suami sudah tentu kita juga orang lain pun ingin eh kita ingin orang lain pun hormat mereka sebagai seorang suami Suami orang bini orang so res kalau ada respect ni tuan-tuan banyak perkara yang boleh kita jaga bersama lah ya uh, seluruhnya n n eh? keyakinan menuntut kepada perilaku amanah kepercayaan serta kebertanggungjawaban ya clear consign. ihsan membawa hasrat tanggungjawab sosial yang menyeluruh peduli dan belas ihsan serta mencari penyelesaian untuk menangani kesulitan orang lain. Dan saya nak tambah sikit, ihsan ini juga bermaksud melakukan sesuatu perkara dengan terbaik. Dengan terbaik, itu juga maksud ihsan. Bukan sejak lemah lembut, baik hati kata orang. Tapi ihsan juga bermaksud cemerlang. Ya? Cemerlang. Ya, kalau orang biasanya boleh eh um, membuat sembelihanlah eh waktu korban kan kita memang disengat eh, nilai ihsan ini sangat ditekankan bukan saja kasih sayang kepada binatang tu me, menjaga kehormatannya tapi kalau nak sembelih pun dengan cara yang maknanya tidak menyakitkan binatang itulah eh dengan cepat jangan diseksa binatang dan sebagainya Gagasan Malaysia Madani membawa pengertian lebih jauh daripada takrifan kebiasaan. Konsep Malaysia Madani ini amat penting di dalam untuk kita dalami bersama dan difahami oleh semua peringkat penjawat awam. Ia tidak boleh dilihat sebagai satu fahaman politik dan slogan semata-mata tetapi perlu diterjemahkan kepada usaha murni yang sedang dilaksanakan oleh kerajaan. Ke arah itu empat teras strategik Malaysia Madani telah dikenal pasti sebagai fokus utama kerajaan eh pada masa ini iaitu yang pertama membina semula ekonomi melalui pendekatan human economy menerusi penstrukturan semula ekonomi berasaskan etika dan kemampanan perlu dijauhi kemewahan pembaziran ketirisan dan rasuah segerakan perasanan rakyat dan bantuan rapatkan jurang pemisah dan laksanakan pemerataan kekayaan secara saksama. Keinginan ini tuan-tuan kita di Sarawak patut lebih kuatlah ya sebab uh, dari segi kesaksamaan ya eh, kekayaan agihan distribusi kekayaan itu masih kita masih ada isu lah eh kalau kita nengok di bandar contohnya kawasan-kawasan eh, tertentu nampak ke, adalah kekayaan tapi di tempat-tempat yang tertentu pula tempat yang lain kita kita lihat eh poverty atau kemiskinan dan kesukaran kehidupan itu sangat menyerlah eh ada saya jumpa tuan-tuan eh mungkin tuan-tuan pernah -tuan, jumpa anak-anak um, kita yang pergi sekolah eh si dapat si ada breakfast sebab bapaknya mak si mampu untuk memberi makanan ya yeah, to that extent tuan-tuan eh yeah. uh, mungkin kita ada kucing tu sikit terbayangkan lah ni macam ada juga ke macam memang ada memang ada tuan-tuan ya yeah, jadi di kawasan-kawasan tertentu ini uh, ada antara isu yang kita hadapi yang kedua fokus utama kerajaan adalah menjamin kesejahteraan insan yang ditunjangi dengan prinsip keadilan dan ihsan institusi kemasyarakatan diperkasa untuk menjaga martabat dan maruah keinsanan atau disebut sebagai karamah insaniah atau human dignity ya eh, kemuliaan insan atau human dignity norma sosial hormat menghormati dan solidariti kita perlu menyemai semangat negara majmuk dan menghormati nilai kemasyarakatan ke arah pembinaan negara bangsa yang bertamadun tinggi ketiga reformasi institusi demokrasi dan perundangan ke arah mengoptimumkan fungsi dan tanggungjawabnya bagi melaksanakan dasar-dasar berkaitan serta memastikan ihsan dan rahmah ya menjadi ciri penting dalam penerapan kerangka dasar dan polisi. Dan yang keempat adalah mewujudkan pentadbiran yang beramanah menurusi nilai-nilai islah, reformasi dan pembaharuan bagi mewujudkan sistem yang adil dan saksama. Dalam hal ini prinsip musyawarah dan demokrasi harus digemburkan dan disuburkan dengan tata kelola atau good governance ya. Eh. Kata tata kelola yang baik, adil dan saksama. Bagi merealisasikan teras strategik ini, tiga pemboleh daya strategik uh, Malaysia Madani perlu dizahirkan. Enabler ya. Eh. Uh, orang kampung saya kata. Tiga pemboleh daya enabler Uh, perlu kita zahirkan agar impak Malaysia Madani dapat dirasai oleh rakyat secara langsung Tiga pemboleh daya strategik tersebut adalah Itu uh, dengar adalah saya pun sebab apa nak faham uh, Tapi biasa juga dengan perkataan tu lah Digitalisasi perkhidmatan rakyat Maksudnya kita nak memperluaskan perkhidmatan digital lah kot eh, Macam ialah maksudnya Saya nak pemudahkan pemahaman yang kedua, pendaya upayaan bakat terbaik negara. Pendaya upayaan bakat terbaik negara. So di sini kita ada banyak bakat yang perlu kita tap, kita rangkul bersama dan dimanfaatkan di dalam negara kita. Supaya isu-isu the brain drain, apa tu aliran keluar kepakaran eh orang-orang yang hebat keluar negara, tuan, -tuan dapat kita bendunglah. Untuk manfaat negara di negara kita sendiri Saya rasa betul lah kot kefahaman saya kan Saya nak faham kita faham bersama ni Ayat ni kadang suka untuk difahami Yang ketiga pemerkasaan pengurusan projek strategik eh? Jadi projek-projek perancangan kita perlu dilaksanakan Dirancang secara lebih baik, lebih strategik Menerusi fokus uh, baru ini, perjuangan untuk membasmi kemiskinan, penstrukturan semula ekonomi dan memulih serta menjana ekonomi akan dapat dicapai. Agenda madani ini menjadi teras bagi memperkukuh pembangunan negara melalui pelbagai aspek seperti ekonomi, kewangan, perundangan, pendidikan, kemasyarakatan, kebudayaan di bandar dan di luar bandar. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, selanjutnya saya membawa tuan-tuan dan puan-puan sekalian beralih kepada uh, tadi secara makro lah di peringkat negara lah kan eh. Saya nak bawa kita semua kepada kementerian kita sendiri. Tapi masih besar juga lah kementerian lah. Iaitu berkaitan dengan tujuh teras utama kementerian pendidikan Malaysia dalam menerajui sistem pendidikan negara. Yang Berhormat Menteri Pendidikan, Puan Fadlina Sidik dalam sidang media khas Kementerian Pendidikan pada yang telah dilaksanakan pada 15 Disember tahun 2022 menyatakan bahawa KPM akan memberi tumpuan kepada tujuh teras utama dalam memastikan pelbagai inisiatif yang disediakan akan dikekalkan serta ditambah baik mengikut keperluan. Yang Berhormat Menteri juga berkata tujuh teras utama itu termasuk memberi perhatian terhadap isu kemiskinan multidimensi murid daripada keluarga B40 termasuk dari aspek malnutrisi peranti dan juga ruang pembelajaran. KPM juga akan memberikan perhatian kepada isu keciciran pendidikan serta masalah literasi dan numerasi supaya kesenjangan pendidikan yang wujud dapat dirapatkan selain memberi fokus kepada kebajikan aspek kebajikan guru kerana golongan itu ter, menjadi teras utama kepada keberkesanan penyampaian pendidikan. KPM juga akan memastikan golongan guru diberikan sokongan profesional berterusan sewajarnya dan memberi tumpuan kepada kebajikan termasuk tekanan yang dihadapi oleh mereka disebabkan beban tugas serta berjauhan daripada pasangan. So untuk itu juga babo-bobo ini dikeluarkan uh, arahan ya yang terkini uh, tentang inisiatif-inisiatif yang uh, dikeluarkan uh, di apa di uh, untuk mengurangkanlah beban tugas guru uh, dan banyak perkara, -perkara yang kela menjadi kelaziman kita, kebiasaan kita acara-acara yang besar, pertandingan dan sebagainya dikurangkanlah bukan dihapuskan sepenuhnya. So we have to be very selective eh melihat kepada which uh, apa program yang betul-betul memberi impaklah uh, secara langsunglah kepada uh, pembangunan uh, pembelajaran anak-anak kita yang macam yang siapa mungkin kita we can always justify actually tapi yang tidak memberi kesan secara langsung itu uh, dia dikurangilah atau dihapuskan. Dan mungkin juga ada uh, apa persoalan yang dibangkitkan oleh rakan-rakan kita di berbagai peringkat uh, on the on the grassroots tentang uh, arahan supaya uh, sambutan hari guru hanya diadakan di peringkat uh, kementerian, peringkat nasional dan juga di peringkat sekolah. Jadi kita, saya harap kita dapat memikirkan ini uh, dengan betul, penuh, dengan penuh kewajaran ya yeah? uh, Dan uh, untuk kita melihat dari perspektif uh, beban uh, tugas uh, guru dan juga pegawai kita lah, kita pun guru juga kan uh, Walaupun ada apa kata orang, the glitch, yeah? somewhere, somehow yeah? Dalam sebab kita dah biasa kan kita dah biasa buat kerja itu. Jadi now adalah masa untuk kita mengeluarkan diri kita daripada kebiasaan itu. Yeah? Ha. Selain pada itu, Kementerian Pendidikan juga akan meningkatkan keupayaan pendidikan digital di sekolah dengan Kementerian akan membuat libat urus bersama dengan agensi pusat bagi meningkatkan keupayaan pendidikan digital di institusi pendidikan di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Kementerian Pendidikan juga akan menjadikan komunikasi antara kementerian dan sekolah menjadi lebih cekap dan telus. Memberi penekanan kepada aspek karamah insaniah melalui pembentukan adab, akhlak dan integriti dan memberi tumpuan kepada usaha untuk mengubah suai dan menaik taraf sekolah yang mempunyai bangunan daif terutamanya di Sabah dan Sarawak juga antara tujuh fokus utama yang dikemukakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Ya. Jadi saya rasa kita dah saya haraplah ya. Ini agak ringkas tapi kita emulatelah tuan-tuan ya dan cuba internalize uh, tujuh ketujuh tujuh fokus ini dalam konteks uh, peranan dan kerja kita di Jabatan Pendidikan Negeri lah supaya kita dapat bergerak selari serentak on the same page uh, bersama dengan apa uh, Kementerian Pendidikan Malaysia kita sebab apapun yang diputuskan di pihak kementerian sebenarnya yang merealisasikannya adalah kita eh, on the grassroots di pingkat JPN di pingkat PPD dan terutama sekali di pingkat sekolah lah tuan-tuan eh yang uh, seharusnya internalize lah. Saya lebih gu suka guna perkataan internalize. Apa dalam internalize ni bahasa kampung saya lah. Tapi bahasa bahasa kita orang apa tak? Penghayatan lah. Memahaminya dengan penuh penghayatan lah. orang uh, kampung saya ni suka guna perkataan yang pelik-pelik sikit. Ya? Yeah? Jadi kalau kita uh, memahaminya dengan penuh penghayatan tuan-tuan. So kita boleh relate dengan Kerja yang kita sedang buat ni Sebab kita dah hari-hari kata orang Day in day out eh. Kita di ofis sudah lama bertahun-tahun kan Kita dah macam rutin dah kerja kita So saya rasa this is the time untuk kita Review balik, reflect balik eh, Kepada perubahan-perubahan yang sedang berlaku uh, Di kementerian dan juga dalam kehidupan kita lah So uh, baru habis tengah Take ucapan Cuba saya nak share tarikh-tarikh penting yang berlaku pada masa ini, ketika inilah tuan-tuan. Sekarang ni anak-anak kita di sekolah terutama sekali yang berada pada peringkat SPM dan juga STPM sedang berjuang dalam perjuangan terakhir mereka dalam sistem persekolahan. Ini di SPM, di STPM. Kita sama-sama doa lah tuan-tuan, walaupun bukan anak kita pun saya selalu anggap dan sebut anak-anak ini adalah anak-anak saya semua. Ya. 36,000 calon SPM tahun ini adalah anak-anak saya. Ya, anak-anak saya. Sebab kita diberikan tanggungjawab untuk memastikan mereka dididik dan berjaya dalam kehidupan mereka. Termasuklah dalam SPM ini. So, sama-samalah kita doakan ya, eh, kejayaan mereka tuan-tuan. Pada 9 Februari 2023 sehingga 16 Februari yang lalu, ujian anak-anak kita telah selesai. Ujian sijil tinggi uh, persekolahan Malaysia semester 1 tahun 2023 dan ujian ulangan semester 1 sijil tinggi persekolahan Malaysia untuk tahun 2022. Eh. Manakala untuk ujian SPM uh, tahun 2022, jangan keliru kita dah 2023 tapi SPM 2022. Ujian amali sains juga telah diadakan pada 30 hingga 31 Januari 2023 dan 2 Februari 2023. Ujian bertutur bahasa Melayu pula telah bermula 7 Februari hingga 9 Februari. Ujian bertutur bahasa Inggeris pula telah berlangsung pada 13 hingga 15 Februari. Manakala ujian mendengar bahasa Melayu dan bahasa Inggeris telah diadakan pada 16 Februari 2023. Dan yang terakhir adalah ujian bertulis sijil pelajaran Malaysia SPM eh. Untuk tahun 2022 sedang berlangsung bermula daripada 20 Februari hari Senin yang lepas lah. Dan akan tamat sehingga 15 Mac. Uh, so just be in your mind lah. Tarikh-tarikh penting ini tuan-tuan supaya kita program-program kita janganlah uh, yang besar-besar jangan melantak tarikh-tarikh tu lah. Saya nak cikgu-cikgu dan anak-anak murid ni. Eh. Uh, untuk uh, makluman semua juga saya sempat uh, bersama dengan rakan-rakan Dr. Abang Hud, uh, Cikgu Jogi, uh, Normalis, Cikgu Halid eh, dan rakan-rakan kita di PPD Betong lah. Sempat menjenguk lah. Eh. Uh, sedangnya hampir kecil hati juga ada Betong, malah ada, ada kena limpas oleh belon katanya eh saya malah ajak kena limpah oleh belon. Memanglah Betul saya ada belon. Lama ada belon. Kena limpah sajalah oleh orang JPN. Sini jenguk katanya. dia. Uh, Alhamdulillah lah. Uh, minggu lepas uh, saya sempat bersama dengan rakan-rakan kita untuk melihat uh, persiapan anak-anak uh, kita di 17 buah sekolah. Uh, uh, tapi bukan semua sekolah menengah lah. Kalau kita pergi sekolah rendah juga, uh, um, Untuk untuk melihatlah persiapan anak-anak kita menghadapi perpesaan uh, SPM ini. Secara keseluruhannya lah berdasarkan data-data terkini yang kita bolehi daripada ar 3 anak-anak saya dapati anak-anak kita memang walaupun belum sempurna tapi lebih bersedia lah, eh, lebih bersedia. Dan saya sentiasa ingatkan mereka better wash out eh, Uh, untuk pastikan kita dapat sijil SPM lah sekurang-kurangnya dengan kita lulus pelajaran Bahasa Melayu dan Sejarah, ya yeah? uh, Mesti ada, mesti saya dah oleh ke sekolah 11 tahun, 12 tahun, ya yeah? Jadi mudah-mudahan lah mereka yang sedang berjuang ni dipermudahkan, yeah, diberikan kelapangan dan kekuatan semangat, ya yeah. Untuk terus memastikan mereka berjaya dalam kehidupan mereka. Uh, Seterusnya, uh, ini daripada kita saya nak rujuk membawa tuan-tuan dan puan-puan kepada kita, dalaman kita lah, JPN. Eh. Pada pagi yang berbahagia ini, saya ingin uh, mewakili seluruh warga jabatan dan pengurusan tertinggi eh, Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak kita telah berbincang dengan agak tuntas dalam tempoh yang agak lama juga melalui uh, jatuh kuasa yang telah ditetapkan. Saya ingin memperkenalkan kepada semua hadirin hadirat sekalian eh, uh, yang hadir dalam auditorium ini untuk kita menghayati satu pantun lama yang sangat bermakna dalam kehidupan kita. Eh. This is the word of the our wise people, wise men. Eh. Uh, dulu-dululah ya yeah. akhirnya jadi pantun dan apabila kita kaji tuan-tuan uh, kita telah bersetujulah untuk menjadikan uh, apa makna pantun isi pantun maksud pantun ini sebagai etos kepada urusan kita di Jabatan Pendidikan yang memberikan pendidikan ni ya yeah. kita bercakap tentang soal literasi soal numerasi soal komunikasi, soal adab, eh, soal kecemerlangan, kebijaksanaan dan sebagainya tuan-tuan. So akhirnya kita jumpa pantun yang singkat ini. Ya. Tapi ada kritik juga lah nanti mungkin oleh cikgu bahasa. Eh, beri markah kepada saya 70% sahaja lah. Eh. Uh, secara jujurnya saya sangat percaya bahawa pengaplikasian Uh, semua rangkap dalam pantun ini amat signifikan dengan usaha kita untuk membentuk sebuah masyarakat madani ya. Yeah. Pantun tersebut berbunyi ada tuliskan. Oh ada. No. Yang kuri itu kundi, yang merah itu saga, yang keras itu takal. Kundi tau ke tuan-tuan? Kundi. Huh? Ada kuis kah? Oh, tapi saya ada hadiah. Bolehlah. Kundi. Siapa? Siapa tahu kundi? Yang belum tahu lah jawab. Yang dah tahu jangan jawab. Boleh juga. Ni lah nak jawab. Saya tahu. Kundi, kundi. Kami, berapa orang yang dah tahu, tahu kundi ni tuan-tuan? Angkat tangan. Seorang pun saya tahu lah. Ada tahu eh. Ada seorang tahu. Apa kundi dia tak? Hah? ada yang google kan saya tengok. Ya. Google. Ya. Saga. Sejenis saga je lah. Tapi saga yang tua lah. Saga yang dah lama eh. Dulu zaman dulu-dulu. Kita baca literature eh. Zaman dulu-dulu lah. Zaman saya tahu lah dulu zaman apa. Uh, kundi tu dijadikannya saga-saga yang dah tua tapi nya beratnya konsisten tuan-tuan. Ni ada beratnya yang sama, sukat tak kundi tu sama mana-mana. Yang merah, eh, merah tahu lah warna merah eh. Saga, saga tahu kan? Bukan Proton Saga eh. Uh, saga, buah saga. Tapi ramai orang kena itu ni si tahu pun buah saga eh. Macam zaman saya dulu memang selalu kena ehsan oleh cikgu untuk kutip buah saga dekat uh, Bukit Polis di Bukit Siol di Kampung Boyan eh ada banyak pokok saga kutip untuk jadikan apa bag bola bag bag untuk main-main eh dalam kelas eh. bag kecil-kecil kan pakai tikam-tikam okey keras tahulah keras benda keras lah keras eh takal tau saya tahu takal orang kampung saya kata puli puli. Kalau kita nak angkat benda berat, kan? Nak angkat benda berat, kereta. Kalau kita nak kereta pergi servis, kan? Pergi servis, nak overhaul, eh? Dia kena angkat enjin dia. Dan untuk angkatnya, makin puli. Benda berat pun boleh diangkat, angkat. Walaupunnya puli yang kecil. Sebabnya takal itu, puli itu mesti keras. Kalau dia sikit keras, dia siapa angkat benda berat. Itu pembayang kepada pantun lah. Ya? Eh zaman dulu tapi ada makna yang signifikan dalam masyarakat tuan-tuan dari segi dari segi apa tu a uh, pedagangannya eh dari segi benda yang memang lazim ada dalam masyarakat kita dan selalu digunakan dalam perniagaan dan dalam teknologi masyarakat ketika itu ya eh, sebab itu keluar perkataan kundi saga dan takal ini eh tapi maksud kepada Pembayang tadi tuan-tuan. Ini yang kita, kita kena fokus jugalah. Ya. Eh? Yang baik itu adalah budi. Ya. Eh? Jadi kalau kita cakap tentang kebaikan-kebaikan. Selalunya kita yang kita kenang ingat adalah. Kita sebut adalah berkaitan dengan budi. Kan. Budi. Budi baik orang. Eh? Budi. Orang baiklah baik hati. Budi. Eh? Orang suka berbudi. Bantu orang. Sedekah. Tolong. Itu budi. Semua budi tu. Ya. Eh? Itu baik, orang memang suka. Yang indah itu bahasa. Yang indah, yang yang ononya menjadi kalau kita dengar lagu pun tuan-tuan, kan? Lagu yang kita suka kan? Lagu yang menarik perhatian kita atau selalu kita ulang-ulang disebabkan satu iramanya. Satu lagi ialah sendi kata sendi kata pula. Liriknya lah, liriknya. Itu adalah bahasanya tuan-tuan. Bahasa yang digunakan. Begitu juga dengan kita tuan-tuan. Kalau kita berinteraksi, berkomunikasi dengan orang, kita guna bahasa yang indah, yang yang bagi yang baik-baik, yang bagus-bagus tuan-tuan, perkataan yang memberi semangat kepada orang. Itu adalah perkataan yang orang suka, yang indah tuan-tuan. Tapi kalau kita react memberi gunakan bahasa yang kesat, yang ketat, eh ada bahasa ketat. Bahasa kasar. Saya kalau saya lah Memang immediately lepas saya jumpa orang ya, saya akan terus delete dia punya memori saya tentang orang itu. Ya, betul tak tuan? Ah sebab itu memang memberi kesan tajam kalau kadang-kadang orang guna bahasa yang sinis yang orang kata orang eh, tajam ni tuan-tuan ya, Aa, sarkastik. Memang kita tak suka. Ya, kita tak suka sebab tidak indah pada jiwa kita. Jadi pantun ini mengingatkan yang indah itu bahasa eh apa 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 bentuk apa, apa jenis bahasa sekalipun lah kan bahasa Melayu bahasa Inggeris eh bahasa Iban bahasa Bidayu bahasa Mandarin dan sebagainya lah yang ketiga ni tuan-tuan yang cerdas itu akal eh, kalau kita nak cakap tentang kehebatan tadi kita sebut tentang apa tadi uh, uh, apa tu dalam madani tu daya cipta kan tuan-tuan kita kena tajamkan akal kita uh, sebab yang menggerakkan kita inovasi kita dan sebagainya itu adalah akal kita dan pantun ini mengingatkan kita kena gunakan akal itu dengan sebaik-baiknya ya yeah? uh, yang cerdas itu akal Uh, pantun ni tuan-tuan saya masa kecil-kecil dulu kita biasanya dua aja disebut kan yang kuri itu kundi yang merah itu saga yang baik itu budi yang indah itu bahasa rupa-rupanya tuan, tuan kajian terkini menunjukkan rangkap yang ketiga ni dan pembayang yang ketiga dan juga maksud yang ketiga ni sengaja dibuang oleh penjajah dahulu. Ya. Yeah? Dalam rangkap pantun yang asalnya sebabnya si mau masyarakat kita di nusantara ni memberi penekanan kepada kecerdasan akal. Jangan kau berpantun je lah menari, bertandak, baik cakap baik-baik dengan orang tapi jangan fokus pada intellectuality, eh. Yeah? jangan jadi pandai sebab apabila orang kita jadi pandai tuan-tuan, mulanya mulalahnya nak melawan penjajah kan, dan sebagainya lah. Orang sikit suka. Jadi dipotong rupanya. Hari ini tuan-tuan, kita saya rasa tanggungjawab kita dalam pendidikan ni bongkar semula, angkat semula keindahan dan kepentingan pantun ini dan kita jadikan ia sebagai etos dalam pendidikan kita di Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Ya saya ada dalam tag eh Mr Chen eh saya cakap yang panjang tadi lah. So apabila saya pasti Tuan-tuan kita pernah dengar pantun ni dan pantun ni mempunyai uh, maksud penjiwaan yang sangat penting dalam kerja buat kita sebagai warga pendidik. Ah uh, warga pendidikan uh, di Negeri Sarawak. Rendetan itu saya ingin uh, semua uh, barisan pengurusan tertinggi Jabatan Pendidikan mencadangkan agar pantun tersebut dijadikan sebagai etos. Etos tu apa benda pula etos ni? Ah, huh? uh, Google, google, google. Etos. E-T-H-O-S dalam e bahasa Inggeris. Huh? Watak eh? Uh, bolehlah kita kata watak lah. Eh? Watak kita Watak kita di jabatan pendidikan. Nah, apabila sebut watak, karakter lah, karakter panggil kita. Eh? Kita berbudi bahasa, kita guna bahasa yang betul, bagus. Kita suka tolong orang dan kita menekankan kepada kecerdasan akal. menjadikan ia jadikan sebagai etos di Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak bagi membuktikan tekad serta komitmen kita dalam memperkasakan dan memertabatkan pendidikan anak-anak kita di negeri sawak. Uh, saya kita, kita pantun macam tu mengingat kita lah. Tentang apa urusan utama sebenarnya kita dalam pendidikan tu Apa? What is it all about? Kita pergi sekolah, anak-anak kita pergi sekolah, cikgu-cikgu, tuan-tuan. Adab. Ya. Komunikasi yang baik. Ilmu, pengetahuan. Ya. Aa, itu penting. Etos ini harus difahami dan juga dihayati, diamalkan secara mendalam aa, dalam diri kita semualah selaku warga pendidikan. Pantun ini mengutarakan kesalinghubungan tiga aspek yang utama dalam kehidupan kita iaitu budi, bahasa dan akal. Sebagai penjawat awam, kita semua dituntut untuk menyelami ketiga-tiga aspek tersebut bagi memastikan setiap tindakan kita sentiasa jujur, amanah dan penuh integriti penuh bertanggungjawab apabila melayani pelbagai situasi setiap kali berdepan dengan pemegang taruh kita. Sehubungan itu kita hendaklah memiliki budi bahasa yang murni, budi bicara yang sopan disertai dengan akal yang cerdas, ya. Masyarakat harmoni, berbudi bahasa dan mengamalkan nilai murni dapat melahirkan satu bangsa yang budiman. Siapapun kita, budi dan bahasa kita akan mencerminkan budaya kita. Saya masih dulu masih selalu terfikir eh, sebab apa lakonan-lakonan ataupun drama-drama Shakespeare, Shakespeare. Betul ke saya cara saya sebut? Masih aa, masih di orang kata orang dilakulah hampir kena itu hari kan Rupa-rupanya uh, Shakespeare ni, <laughs> jangan berhenti sebut. <laughs> Sebab susah gila. Eh. Kalau kita lihat bahasanya, tuan-tuan, memang hebatlah. Bahasa tinggi lah. Bukan bahasa biasa-biasa lah. Eh? Bahasanya tinggi, bahasa Inggerisnya kan. Uh, that's why di, kalau kita tengok di universiti-universiti hebat, eh? di seluruh dunia, tuan-tuan, terutama sekali dekat Eropah, eh? Mereka menjadikan aa, apa ni literature Shakespeare ini menjadi subjek yang wajib diambil oleh murid-murid. Bukan saja dalam bidang yang terlibat dalam bidang literature, tetapi juga dalam bidang aa, economics, eh, hubungan antarabangsa dan sebagainya. Dan ini kita saya rasa kita perlu, perlu terapkanlah eh, dalam budaya dan apa ni dalam. Aa, apa, pendidikan kita di negeri Sarawak. Berpadukan budi, bahasa dan akal, maka saya ingin menyuruh agar kita memberikan layanan yang terbaik eh? dan kita laksanakan amanah ini dengan memberikan perkhidmatan yang penuh profesional, berintegriti dan mesra kepada sesiapa saja dengan sentiasa berbudi bahasa dalam menjalankan tugas serta mengambil kira akal yang cerdas menjadi tonggak utama. Uh, salah satu daripada perkataan yang biasa dulu lah diterangkan ya dalam kita walaupun kita ada prosedur dan sebagainya at the end kadang-kadang kita kena guna budi bicara. Eh, tak? Budi bicara. Kan selalu kan bos-bos kita pada. Budi bicara tu bukannya sembarangan ya. Eh. Budi bicara kena berasaskan kepada pemikiran yang waras berdasarkan kepada situasi dan kondisi yang tepat dan betul sesuai. Untuk itu saya menyuruh kepada semua uh, pihak agar kita sentiasa memberikan komitmen yang penuh supaya etos Jabatan Pendidikan Negeri ini dapat dicapai seperti yang dihasratkan. Tingkatkanlah budaya kerja yang berintegriti, profesional dalam melaksanakan tugas dan mengekalkan kemesraan sesama kita. Mudah-mudahan pendidikan di negeri kita ini yang tercinta ini akan sentiasa beranjak kepada kecemerlangan yang didukung dengan budi, bahasa dan akal. Okey, sebenarnya makin akhir itu makin penting. Boleh, ya? Eh? Saya nak sentuh sikit tentang perancangan strategik kita di Jabatan Pendidikan. Tapi ada teksnya dulu, lah. Perancangan strategik adalah proses untuk merumuskan tujuan jangka panjang sesuatu organisasi dan merencanakan langkah-langkah dan usaha yang harus diambil untuk mencapai tujuan tersebut. Strategi yang telah dirancang akan membantu organisasi untuk memahami kekuatan dan kelemahan, dalaman, peluang dan ancaman luaran yang wujud seterusnya mengambil tindakan yang tepat untuk mencapai tujuan yang telah ditetapkan. Bryson pada tahun 2020, 2003 mendefinisikan perancangan strategik sebagai suatu usaha yang teratur bagi menghasilkan keputusan-keputusan yang fundamental dan tindakan-tindakan yang dapat membentuk serta mengemudi sesebuah organisasi ke arah kecemerlangan. Fidler tahun 2002 pula mendefinisikan perancangan strategik sebagai suatu proses formulasi strategi dan implementasi strategi. Strategi adalah perancangan yang memerlukan pencapaian untuk suatu tujuan tertentu. Amalan perancangan strategik menjadi panduan untuk menetapkan prestasi sesebuah organisasi seperti kita lah di Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Perancangan strategik dapat dilaksanakan dengan adanya pengetahuan, keupayaan dan kemahiran dalam menetapkan serta melaksanakan misi dan objektif organisasi. Kenal pasti sekitaran pembentukan strategi, pelaksanaan strategi, pengukuran dan penilaian perancangan strategik tersebut. Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak merupakan institusi pentadbiran dan pengurusan pendidikan yang sentiasa cakna terhadap keperluan pencapaian pendidikan di Sarawak. Berdasarkan pengalaman kita melaksanakan perancangan dalam pelan strategik Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak bagi tahun tempoh 2020 sehingga 2022, maka Alhamdulillah pelan strategik JPN Sarawak untuk tempoh selanjutnya iaitu 2023 sehingga 2025 berjaya dirangka hasil daripada sumbangan idea daripada semua warga pemikir strategik jabatan secara khususnya dan semua warga Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak secara amnya. Jadi saya nak sentuh kandungan-kandungan um, yang ada dalam pelan strategik inilah ya. First ada uh, Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak telah menetapkan hala tuju dan matlamat dalam pelan strategi 2023-2025 bagi mencapai aspirasi pendidikan iaitu sekolah berkualiti dan kemenjadian murid melalui usaha meneruskan momentum transformasi dalam pendidikan bagi membangunkan modal insan abad ke-21 yang berteraskan nilai-nilai murni seperti mana yang telah ditetapkan dalam falsafah pendidikan kebangsaan. Matlamat Plan Strategik Jabatan yang dinyatakan dalam Plan Strategik Jabatan Pendidikan 2023 sehingga 2025 iaitu kemenjadian murid yang berilmu pengetahuan, berkemahiran, membudayakan nilai murni, serta bertanggungjawab kepada masyarakat dan negara melalui sekolah yang berkualiti. Kalau boleh sebut satu nafas. Boleh, kan? Panjang gila, lalu lupa. Satu nafas. Nafas kita tu sekejap panjang, pendek je. So, supaya mudah dan jelas, kemenjadian murid yang berilmu pengetahuan berkemahiran, membudayakan nilai murni, serta bertanggungjawab kepada masyarakat dan negara melalui sekolah yang berkualiti. Okey, nilai utama kita yang menjadi shared value bagi Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak ialah professional integrity dan mesra yang menjadi amalan dalam proses menyokong matlamat yang ditetapkan. Fokus utama, strategi dan petunjuk prestasi utama. Berdasarkan matlamat yang telah dinyatakan itu, Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak telah menggariskan tujuh fokus utama dalam pelan strategik sebagai panduan dalam pengukuran dan pencapaian keberhasilan dan prestasi. Ya, tujuh fokus utama itu, yang pertama memantapkan kualiti kepimpinan dan pengurusan, of course di semua peringkat. Eh. Dua, meningkatkan kualiti pembelajaran dan pemudah guru. Ketiga, memaksimumkan hasil kepembelajaran murid. Yang keempat, memperkasakan saksiah dan disiplin murid berteraskan nilai murni. Yang kelima, memperkembangkan bakat murid secara holistik. Keenam, mengukuhkan pelibatan ibu bapa, komuniti dan swasta. Dan ketujuh, mengoptimumkan prasarana dan infrastruktur. Daripada tujuh fokus utama yang telah digariskan ini, kita telah menghasilkan 12 strategi bagi mendukung kepada pelaksanaan fokus utama tersebut. 12 strategi ini menggambarkan usaha Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak dalam memastikan semua kekuatan dan kelemahan dalam organisasi dapat diperkukuhkan melalui peluang dan mengurangkan uh, tentangan luaran yang wujud dalam suasana pendidikan masa kini. Petunjuk prestasi utama atau key performance indicator adalah sebuah metrik atau angka yang digunakan untuk mengukur pencapaian kerja buat di sesuatu organisasi dalam usaha untuk mencapai tujuan dan sasaran yang telah ditetapkan. Pelan Strategik 2023-2025 -20 telah menetapkan 26 KPI sebagai kayu ukur kepada usaha tiga tahun mendatang eh, ya, mulai daripada tahun ini kita di Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Petunjuk prestasi utama digunakan sebagai alat untuk memantau kemajuan dan keberhasilan dalam mencapai tujuan dan sasaran strategik yang telah ditetapkan. KPI dapat membantu Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak memperbaiki kerja buat dan nilai keberhasilan dalam mencapai fokus utama dan strategi. Kesemua KPI tersebut mencakupi usaha semua sektor di Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak yang menggambarkan perpaduan dan kerjasama yang utuh yang wujud dalam kalangan warga Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Nilai perkongsian bersama atau shared values iaitu professional integrity dan mesra yang menjadi asas dalam menghasilkan pelan strategik Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak perlu diterapkan dan dihayati sepenuhnya sebagai budaya kerja untuk memperjuangkan kecemerlangan pendidikan negeri Sarawak dalam usaha mewujudkan sekolah berkualiti dan kemenjadian murid. Saya ingin ucapkan terima kasih, banyak-banyak terima kasih kepada semua pihak lah rakan-rakan kita yang bertungkus lumus, memerah, memerah pemikiran lah, memerah utak tapi utaknya masih ada dalam palak. Untuk berfikir dengan sebaik yang mungkin lah. Walaupun mungkin ini, ini bukan yang terbaik ya. Eh. Tapi kita telah berfikir, saya yakin kita telah berfikir yang dengan cara yang terbaik untuk mencapai yang terbaik lah kita doakan uh, semoga ini menjadi satu pengalaman yang penting kepada rakan-rakan kita yang terlibatlah ya sebab uh, this is very uh, on kata valuable experience ya Terutama sekali kepada rakan-rakan saya rakan-rakan kita yang masih jauh perjalanan ya eh, dalam perkhidmatan ini untuk kita melihat hal tuju kita masa depan ya eh, dipandu dan dibimbing oleh abang-abang dan kakak-kakak kita yang dah nak pencen macam saya juga ya yeah. dalam usaha kita untuk melihat bersama tuan-tuan ya yeah. perjuangan kita dalam khususnya dalam bidang pendidikan di negeri Sarawak ni ya yeah. dan kita letakkan ia dalam satu dokumen yang penting dokumen rasmi yang pentinglah ya yeah. uh, dan kita akan uh, paparkan uh, kita share dan kita akan review uh, plan ini setiap tahun sebenarnya sejauh mana uh, kita punya trajectory sasaran kita dapat kita capai eh kalau telah dicapai so we should aim higher kan kalau kita dah dapat makan nasi sepinggan uh, lepas tu makan nasi sepinggan setengah gitulah tapi patut kuranglah nasi dalam kotak nasi kita kena kurang setengah pinggan bahaya kepada yang ber, ada gula. Contohlah contoh saja. Eh, kalau kita dah capai, jangan kita relax pula lesa, selesa. Oh, sama lah seperti tahun lepas. T. Kalau kita dah capai, kita kena aim higher. Kan? Tapi kalau kita belum capai, we should work, work harder. Ya? Yeah? Macam biarlah caranya. So, penjadian eh, pelan strategik ni tuan-tuan, merupakan satu Proses yang panjang lah, eh? bukannya hasil daripada impian semalaman bermula dengan bengkel penyediaan pelan strategik yang bertempat di uh, sematan Palm Beach Resort 20, 23, 27, 29, 27 hingga 29 September tahun lepas disusuli dengan bengkel lanjutan penyediaan PSO yang diadakan sepanjang bulan Oktober hingga Disember tahun 2022. Hasil daripada semua bengkel tersebut, kita telah berjaya menghasilkan pelan strategik Jabatan Pendidikan Negeri yang akan dilancarkan pada hari ini, insyaAllah. Saya mengharapkan agar semua perancangan yang telah disusun dan dirangka di dalam pelan strategik ini akan dilancarkan nanti, yang akan dilancarkan nanti dapat dilaksanakan mengikut tempoh yang telah ditetapkan agar semua sasaran dapat dicapai. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah bertungkus lumus uh, menyediakan pelan strategik ini dan saya berharap agar pelan strategik ini dapat terus menjadi pemangkin panduan kepada usaha kita untuk mencapai matlamat akhir sekolah berkualiti dan kemenjadian murid akan tercapai sejajar dengan kehendak yang terkandung dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025. Jadi kementerian pun sedang dalam proses untuk macam soft landing lah uh, review terakhir kepada keberhasilan pencapaian yang diletakkan dalam pelan PPPM eh 2013 2025 waktu 2000 dilancarkan pada 2013 saya ingat lagi bulan September 2013 di PCC KLCC waktu itu eh saya rasa apabila dengar tu macam jauh gila 2025 panjang gila eh pelan strategiknya. Tapi sedar-sedar sedar orang kata rupa-rupanya kita sudah berada pada penghujung kan pelan penggunaan pendidikan Malaysia 2013-2025 ini. Jadi kita haraplah kita apa yang kita apa ni sediakan ini sejajar dengan matlamat utama yang telah diletakkan dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia. Uh, sebelum akhir ini saya nak sentuh mungkin perkara yang terkini lah yang akan kita laksanakan di jabatan kita iaitu sistem pengurusan kehadiran secara berpusat atau scan me. Scan me ya, singkatannya lah. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Kementerian Pendidikan Malaysia telah melaksanakan dan menggunakan sistem pengurusan kehadiran secara berpusat iaitu scan me di peringkat kementerian. Oleh itu, Kementerian Pendidikan ...berhasrat untuk memperluaskan... ...penggunaan sistem ScanMe ini... ...di peringkat JPN dan juga PPD. Perluasan ini akan dilaksanakan... ...secara berperingkat. Pada peringkat pertama... ...beberapa JPN dan beberapa PPD... ...akan terlibat dalam fasa satu... ...termasuklah kita di Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak... ...dalam fasa satu. Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak... ...dijangka akan menggunakan ScanMe ini... ...pada akhir bulan April 2023. Uh, faedah pelaksanaan ScanMe ini adalah antaranya sistem yang sistematik dan berpusat iaitu perkakasan dan sistem diuruskan secara sistematik dan berpusat. Yang kedua, memudahkan operasi dan penyelenggaraan. Ketiga, mengurangkan risiko insiden penipuan maklumat kehadiran dan mengurangkan risiko kebocoran maklumat berlaku. Eee, menjimatkan kos penyelenggaraan perkakasan dan perisian sistem kehadiran di setiap JPN dan akhir sekali memudahkan penyaluran maklumat kehadiran pegawai dan kakitangan JPN secara berpusat. Dan JPN Sarawak akan menerima tujuh terminal imbasan kehadiran dan akan dipasang di tiga lokasi iaitu di kita di Ibu Pejabat di bangunan JPN, di cawangan pusat KU uh, Santubong dan sektor sumber teknologi pendidikan di Semerahan Dan uh, terminal kehadiran ini boleh Uh, mengimbas wajah uh, wajah uh, dan make up kacak-kacak uh, tunjuk wajah boleh juga tengok guna tunjuk jari dan juga telapak tangan ni agak fleksibel lah tapi tangan kita pun eh. aliran penggunaan sistem scan me ni telah mengikut peraturan yang telah ditetapkan oleh pihak uh, Jabatan Perkhidmatan Awam uh, ok jadi sebagai penutup 24 muka surat Si pernah juga saya murid ni alamat lama gila tu. Satu penderaan juga. Guru aja lah. Tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati sekalian, saya sekali lagi ingin mengucapkan terima kasih dan syabas kepada seluruh warga kerja di Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak untuk usaha gigih sepanjang tahun 2020 2022 yang lalu atas sumbangan dan kerjasama dalam menjayakan semua program jabatan. Semalam pun saya hadir mesyuarat pertama kali um, JPKA yang pertama eh, tahun 2023 kan Mr. Chen eh, di Kementerian bersama dengan KSU yang baru ya, uh, yang berbahagia Datuk Nik Datuk yang eh, Datuk Indra Nik uh, Nasarudin eh Nasar Nasarudin eh uh, jadi Alhamdulillah kita punya prestasi perbelanjaan kita sepanjang tahun 2020, 2023 yang lalu a little bit overshoot lah. 102 ke? 102 peratus. Yang eh, hebat juga, 102 peratus. Kita berbelanja lebih kurang 4.4 bilion sepanjang tahun yang lalu lah. Tahniah, duit tu masuk poket kita semua. Eh, si, se eh. Sebahagian lah gaji kita kan 78% adalah gaji kita semua 40 50000 staff di seluruh negeri Sarawak eh dan yang lain, lain itu adalah dalam bentuk program-program lah eh, taniah lah kita dapat meng, apa, menggunakan pembelajaran ini dengan begitu baik dan cekap setakat ini kita telah menerima peruntukan awal Uh, saya dipahamkan dalam 24 bilion untuk kementerian which is RM24 uh, bilion itu bersamaan dengan 25% pembelanjaan pengurusan negara operasi negara so kita kementerian pendidikan uh, menerima peruntukan yang paling besar pada awal tahun ini walaupun uh, sekarang ini sedang berlangsung sesi parlimen termasuklah uh, bajet eh, untuk tahun 2023 ini kita doakanlah semoga kita diberikan peruntukan yang uh, mencukupi uh, untuk kita melaksanakan segala operasi kita eh walaupun banyak ke sedikit kita terima dan kita gunakan dengan sebaik-baiknya insya-Allah. Sebagai kesinambungan untuk tahun 2023 ini, marilah kita sama-sama berganding bahu dan melaksanakan amanah yang telah dipertanggungjawabkan dengan penuh kesungguhan dan keikhlasan demi nama baik Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.